Cadangan polis diraja Malaysia PDRM untuk melantik badan bebas bagi mengkaji tahap persepsi rasa selamat dalam kalangan rakyat negara ini disambut baik. Bagaimanapun, memandangkan negara mempunyai masa lebih kurang setahun untuk mencapai sasaran ditetapkan, penting bagi PDRM dan agensi berkaitan mengambil langkah serius dan berterusan bagi meningkatkan persepsi orang ramai. Menurut Naib Pengerusi Kanan Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia Tan Sri Lilam Tai, antara langkah segera adalah mengurangkan masa bertindak balas atas setiap aduan kepada 8 minit seperti yang disasarkan melalui pengukuhan kerjasama dengan pelbagai pihak serta penggunaan teknik dan teknologi terkini. Aspek penyiasatan dan pengumpulan maklumat turut perlu dipertingkatkan seiring perkembangan teknologi. Sebagai contoh, pemasangan sistem kamera litar tertutup CCTV, pengesanan automatik di kawasan panas seluruh negara. PDRM juga perlu mengukuhkan kerjasama dan interaksi dengan agensi penguatkuasaan lain, komuniti setempat, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan sektor swasta bagi mendapatkan kepercayaan dan berkongsi maklumat dengan lebih cepat. Manakala bagi rakyat Malaysia pula, mereka harus membuang sikap tidak peduli dengan segera memaklumkan kepada pihak berkuasa jika melihat perbuatan jenayah. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dilaporkan berkata, kajian bebas tersebut penting kerana persepsi rasa selamat masyarakat tidak berubah walaupun jenayah indeks per 100,000 penduduk se-Malaysia tahun lalu mencatat penurunan sebanyak 11.9%, iaitu 88,662 kes daripada nilai ambang ditetapkan sebanyak 100,611 kes.